Medic, medic, medic. Hey, stop, stop. Medic, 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 medic. Medic mana? Medic mana? Medic mana? Okey, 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 okey. Okey. Medic, medic. Okey. Be, medic roh. Hey. Medic, medic, medic. Medic. Medic, medic, medic. Tolong, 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 tolong. Ai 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 kipas kipas ai ai kipas buka baju dia buka butang dia butang dia butang dia butang dia butang dia boleh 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 happy birthday to you happy birthday medik okey be medik roh hey ai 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 kipas kipas ai ai buka baju dia buka butang dia butang dia butang dia butang dia butang dia medik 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 hey stop stop medik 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 tolong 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 ai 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 ai